Assalamualaikum dan selamat pagi anak-anak. Oke, hari ini 13 hari bulan 10 2021 bersamaan dengan hari Rabu. Oke, pendidikan Islam 6 tahun kita akan belajar topik akidah, yaitu rukun iman ketiga. Rukun iman yang ketiga yaitu beriman kepada kitab. Oke anak-anak, mari kita mulakan pembelajaran kita untuk hari ini. Apakah rukun iman yang ketiga? Siapa tahu apakah rukun iman yang ketiga? Tiga baru sejak baca tadi. Oke, beriman kepada kitab. Beriman kepada kitab merupakan rukun iman yang ketiga. Apakah hukum beriman kepada kitab Allah? Apakah hukum kita beriman kepada kitab Allah? Hukum beriman kepada kitab Allah adalah wajib. Kenapa dikatakan wajib? Kita wajib beriman dengan kitab-kitab yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada para rasul dan nabi dengan cara kita meyakini kebenaran isi kandungannya. Isi kandungan kitab itu kita percaya dan kita meyakini kebenarannya dan kita tidak mempersoalkan kitab-kitab tersebut. Oke, anak-anak? Oke, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menurunkan 4 kitab kepada 4 nabi. Allah telah menurunkan 4 kitab kepada 4 nabi. Mari kita lihat. Sebelum itu, cikgu akan terangkan apakah yang dimaksudkan dengan kitab. Apa yang dimaksudkan dengan kitab? Kitab adalah kalam Allah yang diwahyukan kepada para nabi dan rasulnya. Oke, kitab mengandungi syariat dan petunjuk, memimpin manusia ke jalan yang benar dan diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksudnya kitab ini kita punya mengandungi peraturan-peraturan kita di dalamnya, oke? Dia bertujuan untuk memimpin manusia menuju ke jalan yang benar. Oke, mari kita lihat 4 kitab Allah turunkan kepada 4 nabi. Oke, kitab yang pertama adalah kitab Zabur. Yang pertama adalah kitab Zabur. Kitab Zabur telah diturunkan oleh Allah kepada Nabi Daud alaihi salam. Kitab Zabur telah diturunkan oleh Allah kepada Nabi Daud alaihi salam. Oke. Kitab Zabur kitab Zabur telah diturunkan oleh Allah kepada Nabi Daud. N-E-N-A-B-I-B, Nabi, D-E-D-A, U-D-U-D, Daud, Nabi Daud, alaihi salam. Oke, mari kita lihat kitab yang seterusnya. Kitab seterusnya yang kedua adalah kitab Taurat. Kitab Taurat. Kitab Taurat ini Allah telah turunkan kepada Nabi Musa alaihi salam. Kitab Taurat telah diturunkan oleh Allah kepada Nabi Musa. M-U-S-E-S-A. Musa. Nabi Musa alaihi salam.
Kitab Taurat telah diturunkan oleh Allah kepada Nabi Musa. Oke, kitab yang ketiga adalah kitab Injil. Nama dia ini kitab Injil. Kitab Injil telah diturunkan oleh Allah kepada Nabi Isa alaihi salam. Kitab Injil telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa, Nabi Isa. Kitab Injil telah diturunkan oleh Allah kepada Nabi Isa alaihi salam. Oke, dan yang terakhir adalah kitab apa nih? Kitab apa nih? Siapa tahu? Kitab Al-Quran. Kitab Al-Quran. Kitab Al-Quran ini telah diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kitab Al-Quran telah diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kitab Al-Quran telah diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Oke, untuk pengetahuan anak-anak semua, kitab Al-Quran ini merupakan kitab yang terakhir dan satu-satunya kitab yang terpelihara daripada penyelewengan sehinggalah hari kiamat. Kitab ini adalah kitab yang kita akan gunakan sehinggalah hari kiamat. Oke, jadi sekarang nih sekiranya kita membaca Al-Quran, kitab Al-Quran inilah yang kita akan baca, yang kita akan guna sehinggalah pada hari kiamat. Oke anak-anak, Al-Quran mengandungi perintah dan larangan Allah Subhanahu wa taala yang mesti kita patuhi. Maksudnya Al-Quran ini dia ini sama juga lah macam kita punya undang-undang orang Islam. Dia mengandungi kita punya isi dia itu mengandungi peraturan-peraturan dan perintah-perintah Allah yang mesti kita patuhi. Jadi kita mesti menjaga Al-Quran ini dengan sebaik-baiknya. Oke, oleh itu kita mesti menjaga dan kita mesti menghormati Al-Quran. Jadi, apakah adab-adab kita dengan Al-Quran? Siapa tahu apakah adab-adab? Al-Quran ini adalah kitab yang sangat suci. Jadi kita tidak boleh buat dia main-main, oke? Jadi apakah adab-adab kita terhadap kitab Al-Quran? Oke. Yang pertama, sebelum kita membaca atau kita memegang Al-Quran, kita mestilah mengambil air wudhu. Kita mesti bersihkan. Kita mesti bersihkan anggota badan kita semua. Kita mesti mengambil air wudhu. Oke, yang kedua, kita mesti memegang Al-Quran dengan menggunakan tangan kanan. Sekiranya kita membawa Al-Quran, sekurang-kurangnya mestilah di paras dada. Kita memegang dengan tangan kanan dan di paras dada kita. Yang seterusnya, kita mestilah menutup aurat. Kita mestilah menutup aurat. Sekiranya kita membaca Al-Quran, kita mesti menutup aurat. Oke, yang keempat, ketika kita menyimpan Al-Quran, kita mestilah menyimpan Al-Quran di tempat yang tersusun dan di tempat yang tinggi. Oke, di tempat yang tersusun dan tinggi. Oke, yang seterusnya adalah kita mesti menjaga adab dan bersopan ketika kita membaca Al-Quran. Tak boleh
Semasa kita membaca Al-Quran, kita bermain, kita berlari, tidak menjaga adab kita terhadap Al-Quran dengan Al-Quran. Oke, anak-anak, banyak lagi adab-adab yang perlu kita jaga ketika kita membaca, kita memegang Al-Quran. Oke, ini adalah antaranya. Oke, anak-anak. Diharap anak-anak paham apa yang telah Cikgu Tati sampaikan. Dan kita boleh mempraktis dan kita amalkan di rumah. Sebab di rumah pun kita ada simpan Al-Quran kan. Jadi anak-anak bolehlah kita mengaplikasikan apa yang telah Cikgu Tati sampaikan dalam kehidupan harian kita. Oke? Oke anak-anak, ini adalah lembaran kerja kita untuk hari ini. Oke, untuk lembaran E, ini tugasan E. Dan ini adalah tugasan B. Oke, untuk tugasan E, anak-anak diminta untuk lukis muka senyum atau muka smile pada nama Nabi yang diturunkan kitab. Oke. Ada 4 nama Nabi yang telah diturunkan kitab. Yang tadi Cikgu tadi terangkan. Oke, Cikgu bagi contoh. Oke, yang tadi tu MUMU SSR Nabi Musa kan? Nabi Musa. Jadi, kalau sekiranya Nabi Musa, kita buatlah muka senyum sini. Muka senyum. Macam mana muka senyum? Oke, macam tu. Oke, anak-anak. Oke, untuk tugasan B. Warnakan gambar yang menunjukkan adab terhadap kitab suci Allah yang betul. Okey. Tadi Cikgu Tati yang last kali Cikgu Tati ada begitu adab-adab kita terhadap Al-Quran, kitab suci Al-Quran. Adab yang betul, demo yang betul. Okey, yang pertama ni Cikgu Tati bagi contoh. Dia berwuduk. Betulkah kalau berwuduk ni adab yang betul? Yang ni. Betul. Kalau ini adalah betul, jadi anak-anak diminta untuk warnakan gambar. Okey anak-anak? Ini adalah contoh. Ada beberapa lagi ada di sini. Okey? Okey anak-anak. Sampai sini saja pembelajaran kita untuk hari ini. Diharap apa yang telah disampaikan, anak-anak dapat memahaminya. Okey, sekiranya tidak paham, anak-anak boleh PM Cikgu Tati untuk bertanya. Okey, selamat belajar semua. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan selamat belajar.